Assalamualaikum guys um, So hari ni aku nak uh, share dengan korang tips-tips uh, yang aku ada Kalau korang nak pergi ke travel ke Jepun eh So uh, 2019 dulu aku dah travel ke Jepun untuk pertama kali Dan insyaAllah kalau aku ada rezeki lagi aku akan travel lagi lah uh, Jadi uh, 2019 tu adalah pertama kali aku pergi ke Jepun Dan um, waktu first time tu lah um, banyak yang aku belajar sebab lah tak pernah pergi lagi sebelum ni kan so uh, first time aku pergi tu memang banyak sangat benda yang aku belajar eh yang maksudnya apa yang aku perlu buat apa yang aku perlu sediakan sebab pengalaman is the best teacher kan ok so ini adalah beberapa tips-tips yang aku akan berikan kepada korang kalau korang nak travel ke Jepun ok mungkin orang lain uh, mungkin ada lebih banyak tips daripada aku sebab orang lebih banyak pengalaman dan orang dah mungkin dah pergi banyak kali ke Jepun Uh, tetapi ni untuk macam kalau korang first time nak pergi and benda paling asas lah korang yang perlu tahu Apa yang korang perlu tahu dan ini adalah pandangan aku sendiri eh. So mungkin kalau korang ada nak tambah boleh tambah dan ataupun nak beri pendapat pun boleh beri pendapat Ini cuma pandangan daripada aku dan um, pandangan daripada pengalaman aku semasa aku travel ke Jepun 2019 dulu Okey, sebelum kita start, aku nak tunjukkan korang circuit footage yang aku record di Jepun dulu. Saksikan. <tong> Okay, first sekali korang kena tengok dulu. Korang kena plan dulu awal-awal sebelum korang pergi Jepun. Macam aku, aku plan itinerary semua setahun sebelum aku punya flight ticket eh. Tapi kalau korang pergi bawa uh, ada tourist agent, ha, itu lain cerita lah, itu korang ikut je lah korang punya apa ni, tourist guide semua tu. Tapi ini semua uh, yang aku ni khas untuk kalau kita pergi travel sendiri tanpa agent, tanpa guide. Memang kita gerak sendiri semua. Jadi perbezaan antara kalau korang pakai agent dan korang gerak sendiri adalah kalau korang gerak sendiri memang korang bebas. Korang nak pergi mana-mana, time korang ikut suka hati. Tapi kalau dengan tour agent ni, dia agak terikat lah sebab korang kena ikut dia dan korang kena ikut time dia. Okay, so first sekali, apa yang korang perlu adalah plan dulu itinerary sebelum korang nak berangkat ke Jepun tu. Paling-paling lambat pun mungkin dalam sebulan lah. Dua bulan lah sebab nak buat booking semua tu. Banyak kena buat booking. So korang kena plan dulu. Okay. Korang land dekat mana? Dekat Tokyo ke kan? Dekat Osaka ke? Ataupun uh, land dekat Hiroshima ke? So korang korang kena plan. Okay. Daripada airport tu. Korang nak gerak ke mana dulu? Accommodation kat mana dulu? So korang check dulu. Train ada tak? Pukul berapa? Sekian-sekian pukul berapa? Biasa dekat bandar-bandar dekat besar. Setiap waktu adalah train kecuali tengah malam lah kan. Tapi memang train memang ada setiap setiap berapa minit, setiap lebih minit rasanya. Okey, lepas tu ada dua perkara yang korang kena sediakan awal-awal dekat Malaysia sebelum korang berangkat ke Jepun. Okey, first adalah pas. Okey, pas ni dia banyak jenis. Setiap pas tu um, depends on korang punya travel tu dekat kawasan mana dan bagaimana korang travel. Okey, contohnya pas ni ada beberapa jenis lah. So um, contoh ya. Eh, JR Nationwide Pass Ataupun JR uh, JR uh, Kansai Pass ke JR Nagano Pass ke Masing-masing pass ni Dia berbeza Kawasan Coverage dia Dan juga uh, Harga je pun berbeza Dan depends on Duration juga Okay contoh Kalau korang ambil JR uh, Nation, uh, Nationwide Pass uh, Okay Kalau JR Nationwide Pass ni Dia cover Satu Jepun So Kalau korang ada pass tu Korang boleh pergi Naik train yang um, yang uh, beroperasi di bawah syarikat JR korang tak perlu beli tiket dah so korang korang boleh naik train tu tunjuk je pas automatically korang akan boleh masuk terus dalam train uh, so kalau JR Nationwide Pass ni satu je pun korang boleh pergi dan dia ada duration dia ada tujuh hari dia ada dua minggu dan dia ada satu bulan dan harga dia berbeza lah okay, kalau JR Kansai Pass tu okey dia cover dekat area Kansai saja dan tak semua tempat dekat Kansai dia cover tau so uh, a certain area je dah ada tulis lah kalau korang nak cari information tu korang buka JR um, punya website type kat Google JR pass kan nanti dia keluar kat dia punya website korang boleh tengok terperinci dia punya details lah so korang kena beli JR pass unless kalau korang duduk kat satu tempat je tak pergi mana-mana bandar lain sebab JR pass ni dia kalau korang ada travel ke intercity lah contoh kalau contoh kalau korang dekat Tokyo korang nak pergi ke Kyoto ah ha, baik beli JR pass tapi kalau korang nak duduk Tokyo je, seminggu tu dekat Tokyo saja, tak perlu beli JR Pass. Tapi korang boleh beli pass yang lain pula. Korang boleh beli um, Tokyo Metro Pass ke, ha, yang tu dia cover dalam Tokyo saja dan uh, subway sajalah. Lepas tu uh, korang uh, boleh check lah um, dekat setiap bandar tu dia ada pass masing-masing kadang-kadang ha, bukan bawah JR macam tadi Tokyo Subway Pass tu Tokyo Metro Pass tu dia bukan bawah JR. Okey itu tentang pass. Okey so korang tak perlulah bila dah ada pass tu korang tak perlulah nak kena beli tiket beratur beli tiket lepas tu nak kena apa ni bayar mahal-mahal sebab satu tiket tu mahal biasanya. Lagi-lagi kalau Shinkansen eh bullet train. Nah ha, kalau Shinkansen tu ataupun bullet train tiket dia sangat mahal. One way boleh cecah 100 lebih 200 lebih. One way tau. Jadi kalau korang beli JR Pass. Memang sangat jimat. Kalau korang banyak travel lah. Kalau kalau korang tak banyak travel intercity. Uh, rugilah kalau ambil JR Pass. JR uh, Nationwide Pass tu. Uh, tapi. Kalau korang fokus kat satu tempat je. Uh, baik jangan beli Nationwide Pass tu. Korang boleh beli Pass yang lain. Macam Kansai Pass ke. Nagano Pass ke. Macam tu. Uh, jadi. Uh, lepas tu. Satu lagi benda. Tadi. First. Pass. Okay, korang kena buat. Uh, research lah. Korang punya itinerary macam mana. Dan pas apa yang sesuai dengan korang punya itinerary tu. Dan kedua, okay, kedua kad. Dia kad macam touch and go tu. Ha, dia ada banyak jenis sana. Yang aku ingat, um, yang aku pakai dulu Suica. Dan ada satu lagi kad tu Pasmo. Aku tak pasti apa perbezaan antara kad-kad ni. Tapi yang, yang aku pakai Suica lah. Basically, dia punya function dia lebih kurang semua. Korang top up dalam kad tu. Dia macam tak go. So, kalau korang nak naik train dekat dalam bandar tu, Okay. lepas tu, boleh pergi uh, Dia kalau macam nak pergi travel dekat-dekat kan Macam dari station A ke station B kan nah, Contoh, nak ke uh, Shinjuku station Nak ke Tokyo station nah, Tu pakai kad tu okey lah Pakai Pasmo ke, pakai Suica ke uh, Okey lah Unless kalau korang beli um, Tokyo Metro Pass tu Itu lah mungkin tak payah beli Tapi korang beli je kad tu Walaupun korang tak pakai, korang beli je Sebab uh, korang boleh jadikan sebagai backup Just in case tiba-tiba pas kau hilang ke apa ke kan jadi korang boleh pakai kad tu dan kad tu pula valid for 10 years jadi kalau korang dah beli kad tu dia valid selama 10 tahun so kalau korang beli lepas tu korang balik ke Malaysia semula and then lepas 2-3 tahun korang nak datang balik ke Jepun ah, uh, korang boleh pakai lagi kad tu just top up je and then boleh pergi ok dua dah kan satu GR satu pass satu kad dan yang ketiga SIM card. Okey, tadi kat nak naik untuk transportation kan. Yang ni SIM card. Okey, SIM card ni penting sebab kalau apa-apa jadi kat sana ke, kau orang nak share information ke, nak tengok schedule apa-apa kan, schedule train ke apa ke kan, memang sangat berguna. Kau orang kena beli SIM card satu. dan the, korang boleh beli plan lah, plan internet macam mana kan. Itu sangat penting. Okey, jadi ketiga-tiga perkara ni, korang boleh dapat Dapatkan dekat Malaysia sebelum korang pergi. Dan bukan boleh dapatkan dekat Malaysia sebelum pergi. Memang korang kena dapatkan dekat Malaysia sebelum korang pergi. Okay, korang boleh dapatkan um, yang aku pernah dengar um, dekat Klook ada boleh dapat. Tapi kalau aku dulu, aku pergi ke JTB. Japan Travel Bureau dekat uh, Plaza Imbi. Uh, dekat situ korang boleh dapatkan ketiga-tiga perkara ni. Dan korang boleh dapatkan information sebanyak mana korang nak dekat sana sebab dekat sana dia orang banyak information dan banyak brosur kalau kau orang nak a uh, minta pendapat ke apa semua kau orang boleh pergi dekat uh, JTB tu memang sangat berguna dia punya staff pun friendly dan baik dan aku dapat banyak information daripada daripada dia orang kau orang boleh tanya harga macam-macam kau orang boleh tanya dan kau orang boleh dapatkan JR pass dekat situ ataupun pass yang lain-lain dekat situ kau orang boleh dapatkan SIM card dekat situ dan juga kau orang boleh dapatkan Suica ataupun Pasmo card dekat situ So aku nasihatkan korang rasa better pergi ke JTB lah untuk dapatkan information dan beli ketiga-tiga perkara tadi. Okay, lepas korang dah dapat ketiga-tiga perkara tu, pas, card transportation dan SIM card. Okay, now korang kena book pula korang punya accommodation eh. Okay, accommodation eh penting lah sebab kalau korang tak book awal-awal, nanti dekat sana nanti akan jadi masalah kalau tempat semua full ke apa kan. Lagi-lagi kalau memang time cuti. So korang kena book awal-awal Agoda ke booking.com ke semua boleh ataupun uh, Airbnb. Okey, sebelum aku pergi Jepun aku tanya beberapa orang buat research. Ramai yang kata uh, Airbnb jimat murah lah. Uh, Airbnb. Dan kalau generally pun kita tahu Airbnb ni memang biasanya murah lah. Tapi time aku pergi hari tu, bila aku survey harga Airbnb, survey harga hotel, ada tempat Airbnb mahal, hotel lagi murah. Jadi korang kena tengok Bandingkan harga dua tu Dan tengok dulu Aku hari tu 90% dekat Jepun Aku duduk hotel tau Sebab harga hotel Lagi murah daripada Airbnb Tapi of course um, Hostel Kalau hostel Backpacking hostel Lagi murah yang tu memang tak boleh nak Bandingkan lah Sebab yang tu memang murah Kalau macam capsule hotel ke Ataupun Backpackers punya hostel tu memang lagi lah murah Tetapi kalau korang travel dengan family Korang nak selesa sikit ah. Ha, korang boleh tengok antara dua ni lah Airbnb ataupun hotel. Uh, ada time-time Airbnb mahal daripada hotel, ada time-time hotel lagi mahal daripada Airbnb. Tapi most of the time hari tu waktu aku pergi hari tu hotel lagi murah daripada Airbnb. Airbnb aku rasa aku duduk satu kali saja rasanya dekat dekat Fuji. Itu pun sebab hotel dah penuh kat sana. Dan hotel tak banyak Sebab aku duduk dekat area Kawaguchiko Hotel sana penuh Jadi aku duduk dekat Airbnb Itu pun mahal Dalam 300 lebih Dekat 400 satu malam Dan kadang-kadang Airbnb ni Kalau rumah dia tu Heater dia tak kuat Memang sejuk lah Jadi kalau siapa tak tahan sejuk tu uh, Seksa -se -se sikit lah Jadi korang kena tengok antara dua tu So korang kena book dulu accommodation awal-awal Sebelum korang pergi Tapi kalau korang backpacking Memang nak gym tu betul Memang korang boleh tidur dekat Uh, backpackers punya hostel lah Ataupun capsule hostel ke apa uh, Aku waktu hari tu Aku uh, dekat sana Aku satu kali je tidur dekat uh, Macam capsule uh, hotel Dia bukan capsule lah Dia macam cubicle Tapi memang kecil lah Pintu tak ada Dia ada langsir je tutup Dia dekat punya pintu tu Dalam 140 satu malam. Itu pun kira mahal lah Sebab tu dekat Tokyo Dekat area Ginza Ada lagi tempat yang lagi murah Jadi korang kena rajin lah Survey Buat research dekat internet Kadang-kadang uh, ada orang yang travels anda banyak dia boleh suggest lah dekat mana tempat yang uh, murah kan jadi orang kena banyak buat research lah dekat internet jadi aku rasa sampai sini saja part 1 aku so jadi part 1 aku ni adalah tentang preparation sebelum pergi ke Jepun so ini secara kasar preparation yang korang perlukan lah yang penting yang crucial lah uh, macam uh, yang tadi aku pulang balik uh, pas card transportation sim card lepas tu korang kena apa ni book awal-awal korang punya accommodation um, jadi semua ni penting supaya korang punya perjalanan dekat Jepun nanti smooth uh, tak adalah macam uh, bertunggang langgang kan dan korang juga kena ada backup plan lah contoh kalau uh, korang nak pergi ke tempat ni tak dapat jadi korang kena ada backup plan macam mana nak pergi nak pergi tempat ni ataupun nak tukar ke tempat lain. Tapi kalau accommodation tu korang tak boleh nak tukar lah sebab memang korang dah book kan. Ha, yang tu memang nak tak nak korang kena pergi lah. Ha. tapi ni kalau tempat korang lokasi korang nak berjalan apa tu kalau contoh tempat ni tak boleh pergi time ni. Jadi korang kena ada backup plan, plan nak pergi ke mana. Kalau tempat tu tak boleh nak pergi. Jadi sampai sini saja part wan aku. Nanti aku akan sambung aku punya part tu. Tips-tips untuk ke Jepun daripada aku. Okey. Jadi Terima kasih kerana mendengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.